Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak buat Nestum cookies snowball. Jom. Okey, timbang Nestum 70 gram. Okey, lepas dah timbang, kisar halus Nestum ni. Okey, masukkan marjerin dengan gula, gaus sebati, tak payah pokok kembang, dia sebati saja. So, masukkan esen vanila untuk bagi wangi, gaul lagi. Okay, masukkan tepung gandum, serbuk Nestum yang dah dikisar halus dan gaul lagi.